Boleh tahan padu jugalah angin ni. Ombak tak berapa nak tinggi, alhamdulillah lah. Harap selamat anak lancar. Alright, assalamualaikum, salam sejahtera and welcome back to my channel, gang. Alhamdulillah. Ha, kalau korang tengok aku ada dekat Pulau Ular, gang. Ha, Pulau Ular, mana Pulau Ular? Pulau Ular. Aku dekat Pulau Ular. Macam biasa, gang, kalau aku datang sini, aku akan cuba cari sotong lah, gang. Ha, aku nak try cari sotong. Nak try main mabang hari ni. Aku hari ni aku berdua je, gang. Aku dengan Fizi. Aku akan try cari sotong. Lepas tu kalau dah start senyap, mungkin aku akan try cari ikan pula kot. Hari ni 14 hari bulan. 14 hari bulan 4. Macam biasa, gang, aku akan tunggu waktu berbuka dulu. Setak-setak kayak, kan. Aku akan setak-setak kayak, lepas tu tunggu waktu berbuka. Lepas tu kita orang lancar lah. Apa-apa pun, kita setak kayak dulu, gang. Jom. Alright, gang. Ha, dah siap dah set up kayak. Macam biasa, gang, aku punya kayak, kayak daripada Sunshine GT. Dan juga Garmin Straka Vivid 5CV. Lama tak buat macam ni rasa. Dan juga bag daripada Feel Free, Feel Free Crate Bag. Kalau korang berminat nak pakai kayak ataupun fish finder ataupun Feel Free Crate Bag, korang boleh check out link dekat description, gang. Dan Fizi dah sampai dah. Fizi hari ni dia pakai cable card je, gang. Dia nak tayang kat sotong-sotong semua. Kibas sikit, sotong tu datang. Alright, gang, sekarang pun dah pukul 18.43. Dah pukul 6.43, kita nak setak-setak tikar pula untuk berbuka, gang. Tiada apa-apa, aku update balik. Ceritanya, makanan-makanan aku semua letak dalam ais. Apa dalam ais? Dalam ni Ziploc, Ziploc punya plastik. Sebabnya kuih-kuih ni, gang, time lancar kalau tak jaga, kuih korang boleh rasa lain, gang. Daripada manis boleh jadi masin. Aduh, Fizi Ijam dah kena dah. Aku tak kena lagi. So aku standby Ziploc punya plastik, bungkus makanan dalam ni. Nanti kalau redah, ombak, selamat, kan. Takde lah makanan aku berubah rasa. Alright, gang, aku dah selamat sampai ke darat. Dah selamat. Kita orang dah tarik kayak ke laut. Kalau korang tengok, korang tak nampak pun, kan. Tapi ombak tak berapa nak ada lah. Kira selamat korang nak lancar. Aku dengan Fizi dah set up, kita orang ready lah to go. Ready to go. So apa-apa pun, ayuh kita lancar, gang. Roger, nanti apa-apa aku update kat laut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, gang. Kita try cari sotong dulu, gang. Alright, gang. Malam ni aku nak cuba try candat ni. Candat colour hijau. Sebabnya korang tengok kalau aku tutup lampu, korang tak nampak, kan. Aku try suluh lampu, gang.
solo lampu kat badan kan, badan candak ni. Kau tengok berlampu kan, bercahaya. Agak-agak sotong suka kan. Solo masih denek warna kan. Tu dia. Agak mabang suka lah. Alright gang, update sekarang pukul 10.36 gang. Tak ada strike lagi gang. Ikan pun tak ada strike. Sotong mabang pun tak ada strike lagi gang. Sotong macam payah gang. Aku tak tahulah sebab. Mungkin sebab bulan pun tak ada sekarang ni. Struggle gang cari. Dah lapar dah ni. Strike. Strike kan? Wah. Kerapu singa. Kaci. Mantap, mantap. Ui, boleh tahan tak saiz dia? Ada saiz. Tapi rasa macam kapu sini. Cara dia ambil tu macam kapu sini lah. Ya betul, kapu singa kan. Okay, strike kan. Tak tahu apa dia ni. Tapi macam padu. Oh wah, kapu singa besar. Strike kan. Aku rasa kapu singa lagi ni. Rasanya kan betul. Dia lagi. Strike kan. Tapi tak tahu apa kan. Tengok je lah. Sembilang. Sembilang besar. Sembilang. Ui, ui padunya. Sabar. Oh, alhamdulillah. Asal kau liar sangat. Ui, bersimpul, bersimpul. Sembilang kan. Habis bersimpul sawah aku. Aku takut, aku takut. Sengat dia tak dibuang lagi. Aduh, bersimpul pula. Ini baru ikan. Yang tadi yang naik semua tu bukan ikan. Itu marang kerapu kupundan, marang skaper. Sengat dia. Hui, risau. Risau. Satu lagi atas badan. Tu. Pukul 2:30 geng. 2:30. Baru ada strike. Alhamdulillah. Tak kumpau. Sembilang geng. Saiz padu geng. Sembilang. Besar. Alhamdulillah. Mantap. Tara kumpau. Strike. Oh, wah, kapu singa.
Bosonya. Strike, geng. Ui, kerapu. Alhamdulillah, kerapu. Alhamdulillah. Rugi, geng. Kerapu, geng. Setelah sekian lama mencari. Kerapu, geng. Alhamdulillah, rezeki. Pukul 3.17, geng. Ha, baru ada strike lagi. Payah betul nak dapat ikan. Sekarang ni keadaan air mati sikit, geng. Air lenang sikit. Bila air lenang ni, ikan macam payah sikit lah. Struggle sikit nak cari ikan. Fizi pun dia tengah jalan-jalan cari spot, dia kata. Oh, Fizi ada kat depan sana. Dia ada kat sana. Sebab nampak lampu kayak dia tu. Strike. Alhamdulillah, 9 lagi. 9. Alhamdulillah. Sembilan. Kalau 9 macam biasa, geng, kena kangkang atas kayak. Kangkang atas kayak dulu baru boleh buat kerja. 9 ni bahaya. Alright, geng. Pukul 3.26. Strike yang ketiga. 9 lagi, geng. Kita cari sekejap. Strike yang ketiga, geng. Strike yang ketiga, 9 lagi. Sikit sikit lah daripada tadi. Mantap. Pukul 3.26. Lewat betul strike. Fizi strike padu, geng. Pukul 5.23. Kita orang tengah sahur. Tengah sahur, Fizi strike padu. Kaci lagi. Alhamdulillah. Yosha. Yosho. Ada juga mabang. Walaupun curut. Alhamdulillah. Daripada semalam cari. Aduh, kat situ lah dia duduk. Alhamdulillah. Mabang yang pertama. Cucu. Acem. Geng, mabang, geng. Walaupun kecil tapi mabang juga, kan. Alhamdulillah. Tara kumpal sotong. Daripada semalam cari, pagi ni baru ada. Duduk kau dalam tu. Kita cari lagi. Merata kita pusing-pusing cari dia tak jumpa. Yosha. Yosha. Push. Alhamdulillah.
Muntah lagi, muntah lagi. Babang yang kedua, geng. Ah. Babang yang kedua. Alhamdulillah. Rezeki. Daripada pagi, daripada semalam cari. Pagi ni baru ada. Alhamdulillah. Cari lagi. Geng, kalau korang tengok sekarang tengah dayung guna tangan, geng. Sebabnya air surut, geng. Air surut rapat ni sekarang ni. Malam tadi pun ada apa geng-geng nelayan bagi tahu. Pagi ni air memang akan surut rapat lah. So aku tak nak ambil risiko kayu kaki, takut patah ke aku punya fin kan. Aku dayung guna tangan lah, geng. Memang surut rapat, geng. Batu-batu karang pun dah timbul. Kedalaman air sekarang pun 0.5. Alright, geng. Aku dah selamat sampai ke darat lah, geng. Alhamdulillah. Fizi pun on the way nak sampai darat lah tu. Dah siap berdiri lagi. Aduh. Air lenang, geng. Air lenang macam tasik ni. Pagi ni memang air mati. Lepas tu air surut rapat, geng. Rekod peribadi, geng. 13 jam atas kayak. Allahu, penat gila. Ah, letih. Nak tercabut kaki rasa. Barai. Dengan buff tak ada, dengan topi tak ada, dengan pakai baju dengan pendek ya. Alright, geng. Kita tengok hasil kita, geng. Hasil kita hari ini dan semalam. Aku ada 9 seekor. Aku ada 9-2 ekor. 9-2 ekor. Lepas tu kerapu manis seekor, geng. Lepas tu ada sotong mabang pagi tadi candat. Ada 3 ekor. Tak kumpau. Fizi setiap kali berturun dengan aku, dia padu. Aku tak tahulah kenapa. Mungkin aku tak pandai mancing kot. Tu Fizi dah nak sampai dah. Sedang mengayuh. Dia dah nak terjun. Dia nak kayuh lagi sampai ke darat. Terkayuh siap berdiri. Backflip, backflip, backflip. Kau tengok, geng. Barai sangat. 13 jam atas kayak. Kerja gila. Kerja gila, geng. 13 jam atas kayak, geng. Selamat sampai Masta. Kau tengok, geng. Gila-gila, geng. Dia punya gasak, geng. Padu lah. 9-2 ekor. Kaci 2 ekor. Kerapu seekor. Mabang mana mabang? 4 ekor, geng. Mantap Fizi. Padu. Cuman mana dia boleh dapat kaci 2 ekor tak dapat. Hati hitam. Hati hitam, geng. Aku hati hitam. Dua kali dah turun dengan Fizi, dia gasak. Aku hati hitam. Aku nak jual kayak aku. Siapa nak beli? PM tepi. Alright, geng. Macam biasa, pada korang yang dah tengok video aku, terima kasih banyak-banyak. Pada korang yang dah subscribe channel aku pun, terima kasih banyak-banyak juga, geng. Aku doakan korang semua panjang umur, umur rezeki, sehat tubuh badan, dikurniakan kesihatan yang baik dan sentiasa dilindungi, okay? Macam biasa, geng. Stay safe. Stay tuned. I'll see you guys on my next video. Roger. Ha, barai.